好了，杀多少放五了。Alumara va a ser pronto. En el lado está por la ale. Quiero, quiero, va a ser más tapón. Por en el precio de la tapira. Mira, guau. Aún, aún. Alumara surta, no, una pica, tú no hay granero. Ay, no sé qué. Bukan satu ya. Kamar eh, ini harus baca lah lah. Harus boleh cina, mesti cina lah. Nampak nanti dia tahu. Lama boleh cina tali mau eh, macam apa? Ini dua, ada dua mana ya? Alah, kiper yang tak aplik mana di mana narawan. Kiper itu ramai nak lah. Nak mana? Iban, bang buat cantik ke dia? Oh, benar. Mau sih, hari mal. William. Runs with the ball, but then he kicks somebody out. He doesn't cross it, he pulls it back, he plays with his head up as well. What a prospect this that is. With regards to Morty Olivier and Giroud. Pasti bahan ni jangan tawa 3-1 ni, 4-1 ni bahan ni. 4-1 ni mesti. 4-1, 5-1 ni. Tapi ni ya, 3-1 ni. Tapi apa pun juga.
Baik banget anak ya, anak boleh calon ya kan ya. Berarti dua ke bawah ya orang kuara. Tapi ini tadi dua ke atas sifai. Tapi ini tadi dua ke atas sifai. Ini boleh ya. Kita main mesual ya, ngalumat. Penalti, nalumah pasti. Kalau ini suruh tiban penalti ya, nalumah. Nalumah. Ini tadi ini saya mau lu kaila ya. Soda. Sekian tadi. I said, I said,